dan salam sejahtera kepada semua yang menonton episod terbaru dibawakan khas oleh Paha Media yang diberi tajuk Koi Ok Podcast. Jadi dalam Koi Ok Podcast ini kita akan berbincang membahaskan tentang pelbagai isu dan topik yang menarik dan dihadirkan panel dari pelbagai latar belakang. Jadi pada hari ini saya sebagai hos anda Nur akan menjadi host pada episod pertama Koi Ok Podcast pada hari ini. Jadi, hari ini saya kenalkan terus panel kita daripada Mahat Tafiz Negeri Pahang iaitu Ketua Pegawai Eksekutif MTNP itu sendiri, Tuan Haji Muhammad Lafzul bin Muda Al-Hafiz. Apa khabar Tuan? Sehat Alhamdulillah. Saya Allah. boleh panggil Ustaz? Atau boleh, boleh, boleh panggil Ustaz. Oh, panggil ustaz, ustaz. Okay. Sehat <laughs> uh, Ustaz? Sehat Alhamdulillah. Puasa ya hari ini? Alhamdulillah. masih Masa puasa. Macam mana dengan set kita hari ini? Wah, menariklah nampak. Alhamdulillah. Walaupun... Dia sangat santai. Kami bawakan lampu Walaupun raya eh, belum raya lagi tapi uh, kita bawa uh, Alam kat sini. Ala-ala ya. Ah betul. Itu konsepnya. Walaupun santai tapi kita keselitkan InsyaAllah. sekali dengan konsep-konsep uh, hari raya macam tu. Jadi, uh, ustaz? Sudah hmm. bersedia untuk soalan InsyaAllah. pertama. Ah okey. Jadi boleh. untuk soalan pertama boleh ustaz perkenalkan diri? Okey, terima kasih Noor okay. Baik. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya ucap terima kasih banyaklah kepada Pahang Media kerana memilih uh, Mak Tafin Negeri Pahang untuk mengisi apa nama episod yang pertama uh, podcast Koi out podcast ni. Um, sebagai sedikit pengenalan ringkas nama saya uh, Muhammad Lafzul bin Muda dan sekarang ni diberi tanggungjawab sebagai uh, ketua pegawai eksekutif Mak Tafin Negeri Pahang. Saya berkelulusan daripada Universiti Al-Azhar Mesir. Hmm. Uh, dan telah pun berkhidmat di Mak Tafiz ni Uh, tahun ni tahun yang ke-19 lah. Wah. Uh, jadi Alhamdulillah lah bermula daripada uh, guru, kemudian uh, warden asrama, jadi oh. penolong pengurus, uh, pengurus bahagian dan Alhamdulillah lah sekarang ni uh, diberi tanggungjawab untuk mengetuai uh, sebagai ketua pegawai eksekutif. Mak Tafi ni. Faham. Guru tu dekat, sikit. Guru tu dekat sini? Di tu sinilah. Lah. Ah. Ha, uh, daripada mula-mula masuk dulu, begitulah. Dia punya perjalanannya. Oh. Hmm, ok kini daripada guru pastu ah. uh, warden asrama tapi kat sini juga kan sebab dalam 19 tahun tu ya yeah. uh, 19 tahun tu jadi um, ceo ataupun tak jadi ceo diri, baru kan? je uh, ni tahun yang ketiga wah alhamdulillah ah. we ceo chief executive directors betul <laughs> Agak-agak okay. uh, je -agak lah okay, Soalan santai lah sikit kan Ustaz uh, Sebelum kita nak ke lebih mendalam kan Terhadap, yeah. terhadap Mahat Tafiz ni Nak tanya Ustaz agak-agak lah -agak, kan Kalau tak jadi CEO Ustaz jadi apa? <laughs> ah, macam saya sekarang saya Soalan cepum mas kan? ni ah, <laughs> Saya jadi host dah sekarang kan Tiba-tiba oh, kan <laughs> Jadi saya ni memang uh, Passion saya adalah dalam bidang pendidikan lah hmm, uh, Sebab tu saya daripada uh, awal dulu masuk ke Mahat pun Uh, memang memilih untuk mengajar. Hmm. Uh, bersama dengan pelajar-pelajar mendidik anak bangsa kita. Jadi saya ingat kalau tak dilantik sebagai CEO pun saya kekal di sini sebagai tenaga pengajar lah sebagai guru. Hmm. Uh, macam itulah. No. Ya dalam 19 tahun tu lah mesti yeah, yeah. banyak sangat pengalaman mengajar macam-macam yeah, yeah. kerenah student. Ya yeah, yeah. alhamdulillah. Ah uh, okey jadi seterusnya saya teruskan dengan soalan yang seterusnya m hmm, boleh ceritakan sedikit tentang Mahat Tafiz ni? Ha, tentang sejarah penubuhannya, kenapa ia ditubuhkan, apa sebenarnya kita punya matlamat utama dalam penubuhan Mahat Tafiz Negeri Pahang ini. Ya, yeah, you know, uh, yang pertama sekali Mahat ini ditubuhkan pada tahun uh, 1996 lagi. Hmm. Uh, bertitik tolak daripada titah hasrat ke duli pada kebanginda Tuanku Al Sultan Tentu Abdullah, Abdullah yang ingin melihat uh, ditubuhkan sebuah institusi al-Quran di negeri Pahang. Hmm. Maka bertitik tolak daripada situlah kerajaan negeri menubuhkan Ma'tahafiz Negeri Pahang yang ketika itu hanya beroperasi di tingkat atas masjid negeri tu. Masjid oh, negeri kita oh, sekarang tu. tu? Oh. Uh, bawahnya uh, dewan solat, atasnya hmm. tu itulah Ma'tahafiz. Mula-mula beroperasi Mula -mula tahun sekali. 1996. Oh yalah. Nah, kemudian uh, Tahun 2006 lah uh, Yayasan Pahang menyediakan kampus di Tanjung Lumpur ni. Hmm. Dan Jun 2006 kita mula uh, berpindah ke sini lah. Buat operasi sepenuhnya di sini. Jadi dari sudut uh, tujuan penubuhan, uh, hasrat penubuhan itu adalah untuk melahirkan anak-anak uh, Pahang yang berkebolehan uh, dalam cemerlang dalam akademik uh, dan juga menghafaz 30 juzuk Al-Quran. Itulah hasrat uh, ataupun kita kata... Dalam bahasa mudahnya tujuan penubuhan Mak ini ni pang ni. Hmm faham. Jadinya daripada institusi yang katanya tak ada lah besar mana kan yeah, yeah. dekat atas masjid negeri tu tiba-tiba dah dekat sini alhamdulillah. Yeah, yeah, yeah. Okey, um, baru-baru ni pencapaian GPS 1.07 Ustaz. SP 2023. Kami semua buat konten tau <laughs> pasal, pasal pencapaian Mat Tafiq pada ketika itu. Yeah, yeah, yeah. Membuktikan MTNP bukan sahaja cemerlang daripada segi agama tapi secara keseluruhan uh, uh, peringkat itu sendiri. Jadi agak-agak apa sebenarnya faktor utama Ustaz yang menyumbang kepada kecemerlangan MTNP ini? Adakah mereka menghafaz dan juga sambil-sambil itu juga mereka belajar? Ataupun yeah, setiap yeah. pagi ada buat yasin ke bacaan yasin setiap hari? Yeah, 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 yeah. Mesti ada orang kata rahsia ha kita ah, nak ah, tahu rahsia MTNP ni ah, <laughs> dia dah, dia dah jadi rahsia umum dah eh ah, kan? itulah ah, tu alhamdulillah yang pertama sekali uh, bagi pihak seluruh warga MAHAD kita mengucapkan syukurlah kepada Allah Subhanahuwataala atas kejayaan yang berjaya kita capai dalam SPM tahun lepas dan uh, untuk SPM 2024 yang akan keluar dalam bulan April nanti katanya saya mintalah Uh, noi eh? uh -huh. apa nama ni sidang penonton sekalian uh, bersempena pula dengan bulan Ramadan al-Mubarak ni tolonglah hmm. doakan insyaallah mudah-mudahan Mak Tafiz dapat mengekalkan pencapaian yang cemerlang insyaallah Allah sama, sama doakanlah amin insyaallah baik kalau kita bercerita tentang kejayaan yang tahun lepas tu betul uh, sebenarnya dia adalah rantaian daripada satu sistem pendidikan holistik yang Maahad uh, jalankanlah. Uh -huh. Pendidikan kita, model pendidikan yang kita jalankan adalah berteraskan kepada jersi. Uh, yang memang termaktub pun di dalam Falsafah Pendidikan Kebangsaan iaitu model pendidikan berasaskan kepada pembangunan jasmani, emosi, rohani, syaksiah dan juga intelek Jadi kita di Maha ini tidak memberi fokus kepada uh, kecemerlangan Akademik semata-mata. Uh -huh. Tetapi semua program yang kita uh, rangkakan dan jalankan di mahat ini adalah berteraskan kepada pembangunan lima elemen ini. Hmm. Uh, maknanya uh, ke kecerdasan jasmaninya kita ambil berat juga. Uh, kita timbang berat badannya setahun dua kali nak melihat oh. BMI dia. Ada ujian uh, segak? Ada. Oh. <laughs> <laughs> Masih ada Alhamdulillah dan kita uh, apa nama ni kita kita ada satu program habit cemerlang makanan seimbang tu hmm. uh, pelajar mencatat apa yang dia makan sepanjang hari sepanjang oh. minggu kira -kira sebulan kira kira ustaz ya yeah. untuk kita lihat uh, apa nama ni supaya jasmani dia tu juga seimbanglah hmm, begitu hmm. juga dengan emosi uh, saban tahun kita jalankan ujian das untuk melihat dan juga menilai kecerdasan emosi pelajar-pelajar ni does. supaya dia tidaklah terlalu stres sangat mm. sebab sekarang ni penyakit uh, mental, mental ni yeah, anxiety yeah, disorder yeah. kan ADHD lah sekarang macam-macam tu lah so kita selalu monitor lah dekat mm. sini kaunselor-kaunselor yang ada selalu monitor begitu juga dari sudut uh, rohani ni dah tentulah uh, hafazan tu sendiri mm. uh, dan Betul. inilah uh, di antara uh, perkara lah yang bila ditanya macam mana mahat boleh cemerlang ni saya selalu sebut kita menumpang uh, keagungan dan juga keberkatan al-Quran yang pelajar-pelajar hafal lah okay. selain itu uh, kita juga menitik beratkan uh, uh, kecemerlangan dalam syakhsiah hmm. uh, banyak modul uh, yang kita jalankan uh, modul berbakti pada ibu bapa hmm. program habit cemerlang uh, bangun pagi sebab kita tak nak pelajar-pelajar ni lahir sebagai pelajar-pelajar yang dapat straight A mm -hmm. tetapi bangun paginya susah Ah ya yeah, betul. Sebab kalau kita telusuri cerita kisah-kisah kejayaan insan-insan hebat, tokoh-tokoh korporat yang berjaya, pemimpin-pemimpin yang hebat, semuanya bercakap tentang uh, the miracle morning tu. Yes. Maknanya uh, keajaiban bangun pagi. sebab tu kita lancarkan program habit cemerlang bangun pagi dan kita tak nak juga lahirkan pelajar-pelajar yang cemerlang tapi uh, tak mengasihi mengasihi dan juga tak berbakti kepada ibu bapa. Sebab hmm. tu kita buat modul berbakti kepada ibu bapa dan akhir sekali lah uh, intelek tu hmm. iaitu lah uh, kecemerlangan dalam akademik lah. Jadi sebab tu bila tanya tu saya kata ia adalah rantaian daripada satu model pendidikan yang holistik yang kita jalankan di MAHAT ni mm -hmm. maka terhasillah keputusan seperti mana yang disebutkan Oh SPM itulah saya dengar pun uh, agak terpegun ya tersangka dia macam satu rangka yang sangat sempurna lah. alhamdulillah ha, Kini sebenarnya rangka tu dibuat oleh pihak pengurusan, lah. ya ya bersama dengan Yayasan Pahang lah dia oh. dia adalah idea uh, Datuk Indra Mahmud sendiri mm -hmm. selaku pengarah urusan kita dan juga CEO Yayasan Pahang mm -hmm. dan modul-modul uh, tu kita bangunkan secara bersama Uh, sebab apa-apa uh, juga uh, pelan kecemerlangan ni mm. kalau kita rancang mm. uh, mesti uh, sebenarnya dilibat urus oleh orang yang nak melaksanakan tu ah. barulah pelan tu akan lebih apa nama ni menjadi dari sudut pelaksanaan dia mm, faham kiranya aa uh, ustaz dah menjawab soalan nombor 4 eh yeah. oh, <laughs> sekali, ya terangkum sekali ya So dah tak jelas jawab ni. Itulah. Uh, ramai tak student dengan tenaga pengajar berapa ramai kat sini? Alhamdulillah. bagus soalan tu, no? kalau kita tengok sejarah awal tadi, penubuhan dulu, dia kita cuma pada bermula tahun 1996 tu, kita cuma menjalankan program diploma tafis saja. Diploma tafiz? Dengan pengambilan sekitar 10 ke 15 orang saja setahun. Oh. Tetapi kerajaan negeri melalui Yesan Pahang melihat hmm. uh, uh, potensi dan juga uh, permintaan masyarakat terhadap pendidikan tahfiz dia begitu tinggi. Hmm. Sebab tu dijalankan pula uh, program uh, tahfiz profesional hmm. iaitu program peringkat menengah lah. Tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Ini oh diploma tingkatan 1. Ya. Kemudian sekarang ni bermula tahun 2008 uh, 2018 kita hmm. mula menubuhkan tadika tahfiz pula. Hmm, betul. Uh, tadi kata Tafin Negeri Pahang juga di bawah uh, struktur korporat uh, Mak Tafin Negeri Pahang. Dan sekarang ini kita telah pun memiliki 40 cawangan di seluruh negeri Pahang. Itu uh, tadika? Ya, yeah, Tadika tadi kata Tadi yeah, 40. 40 cawangan. Oh, jawangan. Dah, banyak. Dan juga uh, kita pun juga, dah ada juga satu sekolah rendah Tafis. Jadi kita dah ada satu complete uh, cycle of edu uh, Tafis education system. education system. Uh, bermula daripada prasekolah, sekolah rendah Tafis, Sekolah Menengah Tafiz, kan? ada dua lah di sini. Dan juga Tafiz Turah di Balok. Dan satu lagi mm. program Diploma Tafis. Jadi kalau tanya berapa semua jumlah ha, uh, pelajar tak. dan juga uh, kaki tangan tu, uh, for the whole group lah. Kita mm. ada sekarang ni hampir 2,000 pelajar. Uh, dan dengan tenaga ramai. kerja seramai 330 orang. Terlalu Itu kalau ya? semua sekali lah. Itu merangkul semua kan sekarang pengurusan ha, yang pengurusan? Ha, ha, kalau ramai. di Makhad yang di SQ ni ataupun di Tanjung Lumpur ni mm -hmm. saja, kita ada sekitar... 430 uh, pelajar uh -huh. uh, dan uh, semua kaki tangan lebih kurang uh, 430. 90. Hmm, 430 pelajar. Ha, uh, di sinilah. Senang tak Ustaz nak handle 400 kat Mencabar lah. <laughs> mencabar juga kan? <laughs> eh? Hmm. Sebab Tapi saya rasa bagi saya, saya bernasib baik kan? baiklah. No, sebab Kenapa? kita ada satu pasukan uh, yang begitu dedikasi sekali. Hmm. Bekerja hmm. kan? Uh, average umur kaki tangan pun semua masih energetik lagi lah oh, uh, orang muda-muda ah. uh, jadi sangat kuat bekerja no wonder lah uh, uh, that, that's why kalau kata susah tu ya yeah, susah mencabar mm -hmm. tetapi bila ada pasukan yang kuat ni kita rasa apa pun cabaran yang datang insyaAllah dia akan jadi senang ya betul Alhamdulillah betul itulah Orang kata, benda yang baik itu memang datangnya daripada kumpulan yang sentiasa bersuha untuk jadi yang terbaik. Ya. Yeah. Ha, betul tak set? Ya, yeah, betul Adil betul. Tak betul. Saya? <laughs> <laughs> tepat sekali. Ha, tepat sekali. Eh, uh, apa yang agak-agak yang membezakan kita punya Mahat Tafiz ni dengan Mahat Tafiz yang lain? Ha. Yeah. Um, yang pertama dah tentu yang saya sebutkan ha, tadi itulah. Ha, uh, maknanya kita menjalankan hmm. program pendidikan holistik uh, membabitkan lima elemen itu. Mm -hmm. uh, jadi pelajar-pelajar ni kalau tadi orang bercakap, dulu orang bercakap tentang a uh, cemerlang SPM dapat keputusan terbaik di Malaysia uh -huh. tu. Uh, satu poin yang jarang orang highlight ialah mereka bukan sahaja mendapat straight A dalam SPM okay. tetapi menghafal 30 juzuk al-Quran. Mm, uh, itulah yang membezakan. Uh, jadi kadang-kadang kalau ada tempat lain pun mm -hmm. uh, mungkin menjalankan pendidikan tahfiz saja ah uh, hmm. tak ada pula uh, akademiknya ah uh, begitu hmm. jadi yang yang di sini ni yang dijalankan oleh kerajaan negeri ni hmm. uh, adalah satu uh, pendidikan yang dah diintegrasikan di antara akademik arus perdana hmm, hmm, hmm. dan juga pendidikan tahfiz tu. Wah, alhamdulillah. Ah. Tapi kalau saya uh, SPM tu nombor, nombor dua. Saya nampak yang hafaz juzuk tu. tu. Yeah. 30 tu. Jang. Wah, hebatnya. <laughs> <Alhamdulillah>. Hebat betul. <laughs> <Alhamdulillah>. <laughs> tapi betul lah, alhamdulillah lah. sebab saya ada juga kenalan yang dia mahat tahfiz juga tapi hmm. saya tak uh, dia bukan cemerlang akademik. Yeah, ah, yeah, katanya yeah. dia tak ada SPM pun tapi dia yeah, mahat yeah. tahfiz. Yeah. Tak apa alhamdulillah. alhamdulillah yeah, lah yeah. Konten, kan. Tapi kat sini cemerlang akademik juga cemerlang juga dekat hafazan. Ha, itulah uh, kelainannya. Pengambilan dalam setahun ke mana Ustaz? Pengambilan 70 ya, pengambil, orang pengambilan je setahun. Pengambilan baru yang lah, maksudnya. Yang ha, sekolah menengah. sekolah menengah 70 orang, orang sahaja. Bisa strik kan? Ya, permintaan ha. sangat tinggi. Tambah-tambah ha. dengan keputusan SPM tahun lepas tu. Ah ha, Betul. Permintaan untuk kemasukan untuk kereta satu baru ni berganda-ganda. Hmm, mesti lagi berpusu-pusu kan. <laughs> eh. Tengok 1.07 GPS tu mesti. Anak ah, aku kena masuk sini. Okey, kita teruskan dengan soalan yang terakhir Ustaz. Boleh ke kongsikan inspirasi daripada beberapa pelajar dekat sini yang dah pun berjaya keluar daripada sini dia dah berjaya menjadi seseorang ke Ya, ya alhamdulillah. Ada tak cerita-cerita yang menginspirasikan orang-orang dekat luar sana mungkin dia nak dengar? Banyak contohnya noh. Ah okey. Ah ha, kalau nak Nanti disebutkan. Ceritakan. Nanti ha. kita buat list. Jangan risau. Ha. <laughs> Nanti boleh tunjuk dekat slide kau eh. Ah. Ha. Ha. ramailah di antaranya adalah pelajar kita uh, uh, contohnya Muhammad Nazmi yang sekarang ni uh, telah pun uh, berjaya dan sekarang ni dah menjadi doktor perubatan dan, dan bertugas oh. di Kota Raya London pun. Wah, uh, maknanya benar. dia belajar di sana dan akhirnya uh, diterima sebagai seorang uh, doktor perubatan dan bertugas di Kota Raya London. Wah, Itu antaranya benar. lah. Kalau kita hmm. bercakap dalam bidang e ekonomi sebagai contoh. Hmm. Uh, ramai pelajar-pelajar kita yang telah pun menjadi uh, accountant, uh, auditor dan hmm. dan diterima bekerja di for big apa accounting firm mm -hmm. EY, KPMG, apa nama ni PwC. Uh, ini apa nama ni audit firm yang kita kata empat yang ternama di negara kita lah. Mm -hmm. pun ada pelajar-pelajar kita yang bekerja, yang di bekerja situ. situ. Bekerja dekat situ. Wow. itu di antaranya lah. No, hmm. Kalau nak disebut tu mesti uh, lagi ramai. Banyak tapi lagi. <laughs> ini lagi establish kan? Alhamdulillah. Memang hebat betul lah pelajar uh, kat sini. Jadi ah. kalau uh, dari sini nak belajar ke luar negara tu dapat beasiswa ke macam ni ustaz? Ya, alhamdulillah. Ha, ha. Uh, dari sudut penajaan ni dia ha. bergantung kepada keputusan yang dia dapatlah. Hmm. Jadi kalau dia dapat macam pelajar-pelajar yang tahun lepas tu keputusan hmm. SPM dia bagus, jadi memang uh, banyaklah badan penaja yang akan uh, menajalah hmm. antara hmm. yang pelajar-pelajar kita yang dah dapat tajaan contohnya daripada MARA, oh, daripada Yayasan UEM Yayasan Petronas, Wah. JPA dan sebagainya lah. Ha, itu dari sudut penajaan untuk menyambung uh, pengajian ke luar negara. Hmm, sangat membanggakan lah. Alhamdulillah. Tanya ayah eh, Nazmi kalau tengok video ni. <laughs> <laughs> Baiklah. Saya rasa itu saja daripada kami pada hari ini. Um, episod pertama Koi Podcast pada hari ini telah pun berakhir dengan soalan yang terakhir tadi. Jadi, selamat berpuasa kepada semua. Jadi, sebelum tu um, kita nak ucapan hari raya lah daripada Ustaz kita, daripada CEO si MTNP sendiri. Boleh ke sedikit Ustaz? Boleh tak? Uh, saya mengambil kesempatan uh, pada hari mm. ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin buat semua penonton Koi Awak Podcast. Faham media. Terima kasih. Ya, selamat raya semua dan selamat puasa. Tinggal berbaki, berbaki lagi beberapa hari ini. Salam Laila Tukodah. Jangan lupa untuk kita kejar Laila Tukodah. Tak lama Ameen, lagi ni. Amin. InsyaAllah. Insya, Allah. insya Allah. Itu sahaja daripada kami. Bye, Assalamualaikum. Jumpa lagi di episod yang seterusnya. Bye. Assalamualaikum.